Kita mulakan dengan permutation dulu. Apa tu permutation? Okay, dalam permutation, yang paling penting, order of arrangement. Kat sini dah tulis ni. Order of arrangement is important. Okay, dalam permutation ni ada 5 bahagian utama yang saya akan sentuh hari ni, iaitu multiplication rule, permutation for n different object, permutation of n different object, taking r object each time. Ni ada plus ni. Plus ni maksud ada circular permutation. Sebab KSSM baru ada circular permutation. Okay, lepas tu permutation for n object involving identical object plus circular permutation juga. Ni benda baru ni. Okay, dan yang terakhir permutation with certain condition. Okay, ini untuk permutation dulu. Okay. Mari kita lihat multiplication rule. Apa itu multiplication rule? Okay, multiplication rule state that if an event can occur in m ways and a second event can occur in n ways, then both event can occur in m times n ways. Jadi ini kena faham. First event m, second event n. Jadi dia jadi m darab n ways. Okay, mari kita lihat question 1. Macam mana nak fahamkan ni? Okay, a shop sell 4 different flavors of yogurt drink in 3 different sizes. Nadia wants to buy a bottle of yogurt drink. Find the number of possible choices. Okay, jadi first thing, kita nak detect mana satu M. Okay, kat sini kita ada 4 different flavors. Jadi yang ni kita jadikan dia M. 4 different flavors. Okay, lepas tu kita ada 3 different sizes. Yang ni adalah N. So kita dah ada M dengan N. Therefore nak dapatkan the number of possible choices is M times N. Dapatlah 4 multiply by 3. 12 the answer. Mudah kan? Simple je konsep multiplication rules ni. Okay, don't worry. Kita ada tengok soalan seterusnya. Okay, there are 3 different routes to travel from location A to location B, and 2 different routes to travel from location B to location C. Find the number of ways a person can travel from location A to location C via location B. Aduh, baca ayat ni pun mungkin ada dah pening. Ada A, ada B, ada C, ada via lagi. Okay, tak apa. Kita tengok sini. First dia kata location A to location B. Okay, kita highlight tu. Kita ada 3 different route. Jadi yang ni confirm lah kita jadikan dia M. Okay. Lepas tu ada berapa route lagi? Next sentence yang seterusnya ni. And 2 different route to travel from location B to location C. Jadi itu kita jadikan N. Jadi sekarang ni dah bolehlah cari number of way a person can travel from location A to location C via location B, M times N. Jadi 3 darab dengan 2. Kita dapat 6. Senang je kan? Ini kita baru nak warm up okay. Next. Question 3. A kopitiam shop offers a breakfast set. The menu is in the diagram below. Find the number of breakfast set that can be chosen from the menu if customer need to choose only one menu from each menu. A, menu B and menu C. Okay, dah petang-petang ni saya harap awak semua dah makan ni. Kalau tak tengok menu pun lapar ni nanti. Okay, kita ada menu A, roti canai, roti naan, roti jala. And then we have menu B, curry gravy, dal gravy. And then we have menu C, coffee, milk tea, Milo and Nescafe. Oh, sedapnya dapat Nescafe petang-petang ni. Okay, menu A, ada berapa tadi? Kita ada 3. Menu B,
Ada berapa? Kita ada 2. And last, menu C. Ada berapa? Ada 4. So, from this information, berapakah number of breakfast set that can be chosen? A multiple by B multiple by C. So, we have here 3 times 2 times 4. Dapat 24. Senang je kan? This is multiplication rule. Okay? Right. Now, kita pergi ke part 2. Okay, permutation for n different object. Okay, kita pergi sini. Okay, the number of permutation of n object is given by n factorial. Apa tu n factorial? N factorial is actually npn. Npn tu apa pula? N multiply by n minus 1, multiply by n minus 2, multiply by etc. until kita dapat 1. Itulah maksudnya n factorial ataupun npn. Okay, kita tengok question 4. Without using calculator. The keyword here is without using calculator. Because nanti ada anak murid saya cakap, cikgu tekan calculator pun dapat jawapan. Yes, betul. But then this question is without using calculator. That means dia nak tengok method yang awak tunjukkan. Bukannya jawapan akhir je terus. Okay, find the value of each of the following. So kita nak soalan A. 6 factorial. So 6 factorial, 6P6. So 6P6, how to get that 6 factorial? Ataupun kita kembangkan dia jadi 6 darab 5, darab 4, darab 3, darab 2, darab 1. So dapatlah 720. Senang je kan? Okay, now kita try B pula. 7 factorial over 3 factorial. So 7 factorial ni kita kena pecahkan, begitu juga dengan 3 factorial. So kita dapat macam ni lah. 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1 divided by 3 times 2 times 1 sebab 3 factorial tadi. So look carefully here. Ada tak nilai yang hampir sama yang kita boleh eliminate? Ada kan? 3 times 2 times 1. Kat sini. Sama juga dengan yang atas tu. 3 times 2 times 1. Kita boleh cancel dia. So what's left? Kita ada 7 times 6 times 5 times 4. Dapatlah 840. Okay? Okay, now try C pula. Macam mana pula soalan C ni? Sama juga. Expand dulu. 6 factorial become 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Over 3 factorial is 3 times 2 times 1. And 2 factorial is 2 times 1. Okay, again, tengok carefully kat sini. Ada tak yang boleh kita eliminate atau cancel? Okay, kita ada 3 times 2 times 1. Sama juga dengan kat bawah tu. 3 times 2 times 1. So, what's left? Kita ada ni. 6 times 5 times 4 times multiple by 4 over 2 multiple by 1. So, dapat 60. Okay? Saya harap semua boleh faham ni. Again, ni without using calculator. Memang tekan calculator boleh terus dapat jawapan. Tapi dia nak tengok ni method awak. Okay? Alright. Now, kita proceed. Okay, question 5. Arina buys 3 different types of potted plants. Find the number of ways she can arrange the plant in a row. Okay, now kita ada 3 pasu. Macam mana kita nak faham, kita nak susun ni, nak dapat the number of ways kita boleh arrange the plant. Arina nak arrange ni. Okay, kita tengok dulu. Bila nak 3 different types, so kita ada 3 pasu ni. Kita ada 3 pilihan untuk tempat yang pertama. So 3 ways. Okay, lepas tu kita dah fix lah, kita kata satu pasu letak situ. So for the second place, kita ada 2 pilihan, 2 cara untuk letak pasu tu. So that means we have 2 ways. Kita dah fix satu pasu. So at the third place, kita ada left 1 way. So dari sini, balik semula multiple rules tadi. Kita ada number of way kita boleh arrange the plant in a row is 3 times 2 times 1. Kita dapat 6 different way to arrange the plotted plant in a row. Ataupun ni boleh kita tulis dalam bentuk 3B3. Okay, sebab kita ada 3 pasu nak susun dekat 3 tempat. Tu maksudnya. Okay, ini dalam bentuk sebaris. Okay, next question 6. Kita tengok lagi sir. Tadi pasu. Now kita pergi ke nombor pula. Find the number of 4-digit numbers that can be formed from the digit 1, 3,
7 and 8 without repetition of digits. Apa maksud ni? Nombor ni tak boleh digunakan berulang kali. Sekali guna je. Jadi dia nak 4 digits number. So bila 4 digits number, maksudnya ada 4 tempat. Dan berapa nombor tadi kita ada? Kita ada 1, 3 ni considered 2, 7 and 8. So maksudnya ada 4. Ada 4 nombor nak letak dekat 4 tempat. So it become 4P4. So 4P4, number of 4 digit number is 24. Mudah kan? Okay, next question 7. Now kita gunakan words pula pada cards. Find the number of different arrangement of these 9 cards if there is no restriction. Tak ada syarat apa-apa. The words gradients. Okay, berapa arrangement kita boleh buat daripada ni? Ada berapa tadi? 9 cards. So 9 card nak susun 9 juga. So therefore jawapan kita 9P9. 362,880. Mudah kan? Senang je permutation ni. Okay, next. Okay, sekarang ni saya dah sediakan satu video untuk permutation of an object in a circle. Sebab dia ada sikit beza daripada bila kita buat dia sebaris. Now in a circle. Okay, mari kita dengar dulu. Macam mana nak faham yang ni? Okay. Permutation of an object in a circle. Sebelum ini, permutation yang kita kira semuanya adalah berasaskan sebaris. Seperti pasu ini yang kita susun dalam bentuk sebaris. Mari kita lihat contoh example 5 yang telah kita buat sebelum ini. Kita labelkan ketiga-tiga pasu ini sebagai pasu A, pasu B dan pasu C. Okay. Dari ketiga-tiga pasu ini, kita akan dapat number of way to arrange 3 potted plant adalah 3P3. 3 darab 2 darab 1, kita mendapat 6 cara berbeza untuk menyusun pasu-pasu bunga ini. 6 cara ini kita boleh representkan dalam bentuk grafikal seperti yang kita dapat lihat sekarang. Okey. 6 cara itu adalah ABC, BAC, CAB, ACB, BCA, CBA. Bagaimana jika kita susun pasu-pasu ini dalam bentuk bulatan? Mari kita lihat. Dari 6 susunan yang kita telah susun dalam bentuk sebaris tadi, kita akan cuba susun satu persatu dalam bentuk bulatan. Namun begitu, kita akan tetapkan susunan semua dalam bentuk arah lawan jam. Okey, kita lihat susunan yang pertama, iaitu ABC. Kita susun ke dalam bentuk bulatan, kita akan dapat ABC ini, dan jika kita fokus kepada A mengikut arah lawan jam, maka kita akan dapat susunan ABC seperti yang tertera di dalam kotak color purple ni. Okay, mari kita lihat contoh yang kedua. Kita pilih BCA. Okay, BCA, BCA, dan jika kita fokus pada pasu A, kita tetap akan dapat susunan A, B, C. Kita lihat pula susunan yang ketiga, C, A, B. Okay, kita buat dalam bentuk bulatan, C, A, B. Dan jika kita fokus kepada pasu A, susunan adalah A, B, C juga. Lihat betul-betul. Ketiga-tiga bentuk susunan yang berbeza jika pada garis lurus, tapi jika disusun dalam bentuk bulatan, semua susunannya adalah sama, iaitu A, B, C. Mari kita lihat bagaimana lagi 3 cara susunan. Kita fokus pada ACB pula. Okay, ACB.
kita susun ACB. Dan jika fokus kepada A, arah lawan jam, kita akan dapat ACB. Seterusnya, kita lihat pada BAC. Susunannya, kita lihat sini, BAC. Fokus kepada A, arah lawan jam. Kita dapat ACB. Dan yang terakhir, CBA, kita susun dalam bentuk bulatan. CBA, kita fokus pada pasu A juga. Kita akan dapat ACB. Kita perhatikan daripada ke-6 susunan yang kita dapat daripada susunan yang sebaris, jika disusun dalam bentuk bulatan, secara amnya kita tengok kita hanya dapat 2 bentuk susunan, iaitu ABC yang dalam kotak purple ini dan ACB yang dalam kotak coklat ini. Okey, kita ada 2 susunan sahaja tadi seperti yang saya katakan. Kita ada ABC dan ACB. Mari kita semak bagaimana jika kita menggunakan formula. Adakah kita akan mendapat jawapan yang sama? Okey. Permutation of an object in a circle, formulanya adalah n factorial bahagi n. Jika dikembangkan, kita akan dapat n darab dengan n tolak 1, darab n tolak 2, darab n tolak 3 dan seterusnya dibahagikan dengan n. Kita simplifykan, maksudnya n tu boleh dibahagi. Kita akan terhasil n tolak 1, darab n tolak 2, darab n tolak 3. Dan ini sebenarnya adalah ringkasan bagi n tolak 1 factorial. Mari kita gunakan contoh yang tadi, yang telah diterangkan. Okey. N kita adalah 3 sebab kita ada 3 potted plant. Kita masukkan ke dalam formula. 3 factorial bahagi 3 sama dengan 3 tolak 1 factorial. Terhasillah jawapannya 2. Sama bukan? Dengan cara kiraan manual tadi, kita dapat 2 jawapan. Okey. Terus pergi ke question 8. Saya harap boleh faham tadi explanation tentang permutation for n different object in a circle. Kenapa formula dia jadi macam tu? Okay, now question 8. Dia kata, determine the number of way to arrange 8 people to sit at a round table. So kita ada 8 people nak arrange at a round table. Okay, so dari sini kita dapat tahu n kita adalah 8. Okay, berdasarkan formula tadi, n tolak 1 factorial. Jadi 8 tolak 1 factorial, kita dapatlah 7 factorial. So 7 factorial, tekan kalkulator, kita dapat 5040. Senangkan? Sebab kat keyword kat dalam soalan ni, round table. Jadi round table, kena guna formula ni, n tolak 1 factorial. Okay, next. Sekarang ni saya nak anda semua dengar lagi satu explanation. Kali ni dia babitkan gelang. Ada sikit beza kalau guna kat table untuk circle ni dan bila gelang ataupun rantai. Okay, mari kita dengar dan lihat explanation ni. Permutation for n different object arranged in a circle. Kali ini kita ingin lihat situasi yang dinamakan anti-clockwise sama juga dengan clockwise. Bayangkan anda memakai gelang tangan di sebelah tangan kiri dan terdapat manik-manik pada gelang tangan tersebut. Manik-manik tu kita labelkan sebagai A, B, C dan D mengikut arah lawan jam. Dan kita dapat susunan untuk manik-manik tersebut A, B, C dan D. Tiba-tiba kita nak pakai gelang tu di sebelah tangan kanan pula. Maka kita terbalikkan gelang tangan seperti yang dapat dilihat di skrin dan kita labelkan gelang tangan mengikut arah jam A,
B, C dan D. Daripada ini, kita dapat susunan manik A, B, C, D. Perhatikan betul-betul. Susunan bila mengikut arah lawan jam untuk manik-manik tu A, B, C, D dan juga susunan mengikut arah jam untuk manik-manik di sebelah tangan kanan A, B, C, D. Sama bukan? Ini yang kita namakan situasi anti-clockwise sama juga dengan clockwise. Sekarang, manik yang ada pada gelang tersebut kita kurangkan kepada 3. Mengapa? Supaya kita lebih mudah faham dan kita boleh relate dengan contoh sebelum ini. Sebelum itu, kita tengok semula graphical representation yang kita perolehi semasa kita menyusun 3 perkara dalam bentuk sebaris. Kita dapat 6 cara susunan yang berbeza seperti ini. Namun begitu, jika disusun dalam bentuk bulatan, kita hanya memperolehi 2 cara susunan yang berbeza, iaitu ABC dan ACB. Adakah ini benar untuk gelang tangan dan rantai? Mari kita lihat. Sekarang kita lihat manik yang berada di sebelah tangan kiri jika kita susun mengikut arah lawan jam, kita akan dapat ABC bagi gelang di sebelah tangan kiri. Kalau gelang di sebelah tangan kanan, kita susun mengikut arah lawan jam juga, kita akan dapat ACB. Ini kedua-duanya kita susun mengikut arah lawan jam. Tapi jika kita pertimbangkan, kita susun mengikut arah jam pada gelang di tangan kanan. Arah jam. Pusing Maka kita akan dapat ABC. Situasi ini yang kita akan namakan sebagai double counting. Ada 2 kali kiraan. Maka daripada formula circular permutation sebelum ini, iaitu n tolak 1 faktorial, bagi mengelakkan double counting untuk necklace dan bracelet, kita perlu bahagikan dengan 2. Maka formulanya adalah n tolak 1 faktorial dibahagikan dengan 2. Okey, now kita tengok contoh seterusnya. Kalau ada yang dah mula macam nak rasa nak ngantuk tu, tahulah petang kan? Okey, segarkan diri, minum air banyak-banyak. Kita tengok soalan 9. Okey, lepas ni soalan je, dah tak ada video lagi dah. Question 9. Determine the number of way to arrange 9 gemstone with different color to form a chain. Okey, ni rantai ataupun ni chain mestilah dalam bentuk bulatan. So kita kena guna formula tadi. Yang mana? N tolak 1 faktorial bahagi 2. So kita dah tahu kenapa kena bahagi 2 kan? Jadi sekarang ni kita buat 9 sebab ada 9 gemstone minus 1 faktorial. Jadi tinggal 8 faktorial bahagi dengan 2. Dapatlah 20,160. Okey, highlight balik. Kenapa bahagi 2? Sebab kita kata clockwise and anti-clockwise arrangement look the same. Special untuk chain and also bracelet. Okay, next. Kita tengok pula ni. Permutation for n different object taking R object each time. Tadi semua NPN. Now ada R pula. So that's mean NPR. Okay, apa tu NPR? Now kita ada kat sini, the number of permutation of n object taking R each time is given by NPR. Equal to n factorial bahagi n tolak R factorial. Where R is less and equal than n. Syarat ni penting ni. R mesti lebih kecil daripada n. Jadi kalau awak buat ni, atas mesti besar ataupun sama dengan yang bawah ni. Yang bawah ni tak boleh lebih besar daripada n. Now kita tengok question 10. Macam mana nak jawab? Without using a calculator,
find the value of 5P3. Jadi apa? Jangan tekan calculator. Kena tunjuk jalan kerja. Kalau awak tekan calculator memang terus dapat jawapan. Okay, how to solve this one? Okay, 5P3 kita tahu formula n factorial. Jadi it means 5 factorial. Bahagi dengan 5 tolak 3 factorial. So kita dapat 5 kali 4 kali 3 kali 2 kali 1. And divide by 5 tolak 3 tinggal 2. That means 2 factorial is 2 times 1. So tengok atas dengan bawah ni ada tak yang sama? Boleh disimplify. We have 2 times 1, cancel. So kita ada 5 kali 4 kali 3, dapatlah 60. Senang kan? Soalan macam ni mungkin keluar kertas 1 ni. Okay, next. Soalan 11. Okay, there are 6 parking lot in a row in front of a shop. Find the number of way 4 drivers can park their cars in front of the shop. Okay, macam mana? Nak kena tahu N dulu. Which one is N? Which one is R? Nombor yang besar tu selalunya N lah. So 6 parking lot ni N. Okay, so mana R? 4 drivers. Itu R dia. Okay, so nak cari ni find the number of way. Kita dapatlah 6P4 or 6 factorial over 6 minus 4 factorial. 360. Senang kan? Okay, next. Question 12. Kalau saya rasa laju, okay tak laju lah. InsyaAllah harap semua boleh ikut. Okay, now. Given 6 digit. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Find the number of 4 digit number that can be formed from the 6 digit if repetition of digit is not allowed. So, nombor ni tak boleh digunakan berulang kali. Dia nak 4 digit number daripada 6 digit yang diberi ni. Jadi mana N, mana R? 6 digit tu N lah. Mana R dia? Yang 4 digit tu. So kita dah tahu N, dah tahu R, mudah. So it become 6P4. 6 factorial over 6 minus 4 factorial, 360. Okay, senang kan? Okay, kita pergi ke seterusnya. Permutation for n different object taking R object each time. Circle. Ni babit circle tadi yang kita dah bincangkan. Okay, tapi dalam ni, the number of permutation for n different object taking R object each time and arrange in a circle. NPR. Sebab NPR, bila dia ada arrange in circle, kita kena divide by R. Okay. Apa pula ada yang kedua ni? Yang ni untuk yang tadi kita kata clockwise and anti-clockwise arrangement are the same. So that means ini untuk macam bracelet ataupun chain. Okay. So yang ni NPR bahagi dengan 2R. Kenapa ada 2 ni? Kan tadi kita dah kata yang sebelum ni. Kena bahagi 2 bila chain and also bracelet. Sama juga dengan ni. NPR bahagi R. Yang ni sebab clockwise and anti-clockwise sama. Bahagi dengan 2R. Okay, mari kita lihat contoh. Question 13. Okay, macam mana nak jawab soalan ni? An employee at a restaurant need to arrange 10 plates on a round table. But the table can only accommodate 6 plates. Find the number of way to arrange the plates. Okay. First, mana N, mana R? Itu memang nombor 1. Awak kena cari tu dulu. Okay, kita tengok di sini. N kita 10. R kita 6. Okay, kita tahu ni arrange in a circle. Sebab apa? Around table. So, formula kita kena guna tadi 10PR bahagi dengan R. NPR bahagi dengan R. Jadi ini 10P6 bahagi dengan 6. Sebab apa? 6 ni lah need to be divided by 6 because 6 plate is repeating 6 times. Dapatlah jawapannya 25,200. Okay, mudah kan? Next. Macam mana pula kalau bracelet? Case bracelet pula. Mari kita tengok contoh seterusnya. Okay, question 14. Safiah bought 10 bits of different color from handicraft market in Kuching and she intends to make a bracelet. Safiah realized that the bracelet require only 6 bits. How many ways are there to make the bracelet? Okay, macam biasa, kena tahu dulu which one is N, which one is R. N yang 10 bits, okay, R they require only 6 bits. Kita dah tahu kita punya N, kita dah tahu kita punya R. Now, this is in circle sebab bracelet and then is bracelet kena ada bahagi 2 tadi. So that's why here kita ada number of way to make the bracelet is 10P6 divide by 6
multiple by 2. Ada tambah ni yang ni, multiple by 2. Sebab clockwise and anti-clockwise arrangement are the same. So kita dapat jawapan kita 12,600. Senang kan? Okay, next part. Permutation for an object involving identical. Okay, kita dah touch circle. Now kita nak go through identical pula. Macam mana identical? Okay, apa tu? The number of permutation for an object involving identical object is given by P equal to N factorial bahagi A factorial, B factorial and C factorial. Apa tu ABC? The number of identical object for each type. Jadi identical tu macam mana? Tengok question 15 ni. Dia kata calculate the number of way to arrange all the letters of the word assessment. Yang mana identical? Tengok A. Ada tak? Tak ada. Double. S ada. Ada berapa S kat sini? Ada 4. E ada berapa? Ada 2. So itu yang identical. The word assessment consists of 10 letters. Ada 10 ni. Tapi ada 4 identical letter S dan 2 identical letter E. Jadi macam mana nak cari permutation dia? The number of way to arrange. The word arrange tu permutation lah. 10 factorial sebab ada tadi consists of 10 letters. Divide by, ada identical dia 4 untuk S dan 2 untuk E. So dapatlah 75,600. Mudah kan? Okay, now soalan 16 pula. Okay, there are 5 blue crayons and 3 red crayons in a container. Find the number of way to arrange all the crayon in one line. Dia nak arrange in one line. So permutation. Okay, now kat sini kita tengok. Ada blue crayon ada 5. Red crayon ada 3. So maksudnya ada benda yang sama. Bila benda yang sama tu identical. So identical. 5 blue crayon, 5 factorial. 3 red crayon, 3 factorial. So kita dapat sini. The number of way to arrange. Total ni 5 dengan 3 sebab N dia 8 factorial. Bahagi dengan yang identical 5 factorial dan 3 factorial. Kita dapat 56. Okay, saya harap semua boleh ikut ni. Saya dah pergi slow mungkin. Okay, now kita nak masuk permutation with certain condition. Kita up sikit lagi lah soalan kita. Certain condition. Question 17. Calculate the number of 3-digit odd number that can be formed from the digit 2, 3, 4, 6 and 7 without repetition. Macam mana nak selesaikan soalan ni? First dia kata number of 3-digit odd number. Ada syarat kat sini. Lepas tu guna nombor ni pula. 2, 3, 4, 6 dan 7 without repetition. Okay, mari kita lihat macam mana nak selesaikan 3-digit odd number. So ada 3 tempat. Kita sediakan 3 tempat. Lepas tu sebab odd. Odd tu nombor ganjil. Bila ganjil kita tengok kat mana? Yang belakang lah. Nombor hujung belakang tu. So yang boleh ganjil nombor apa? 3 ataupun 7. Jadi kat belakang ni kita boleh letak nombor 3 atau nombor 7. Okay, jadi yang depan ni nak isi apa? Yang baki tu kita boleh isi dengan baki nombor. Kalau kita dah letak 1 nombor kat sini, so kita ada 4 lagi nombor. Okay, 1 nombor tu apa? Mungkin kita letak 3 atau 7. So dah fix 1 nombor. Daripada 5, dah buang 1 nombor letak sini, tinggal 4. Nak letak dekat 2 tempat. Jadi sebab itulah 4P2. Okay, jadi macam mana nak dapat jawapan ni? Jawapan dia, the total number of 3-digit odd number 2P1. Mana datang 2P1 ni? Ni. Kita ada 2 pilihan nak letak kat 1 tempat. Okay, darab dengan 4P2. Yang ni tadi kita ada 4 pilihan nak letak kat 2 tempat. So dapatlah jawapan dia 24. Mudah kan? Harap boleh faham. Okay, ini tadi saya tulis kat sini. Supaya boleh faham lagi. Because we have 2 choice to be put at one place, 3 or 7. Okay, mari kita pergi ke soalan 18 pula. Macam mana nak selesaikan yang ni pula? 3 women and 2 men are lining up to receive free drinks. Find the number of possible arrangement
if two men are at both end of the line. Okay, macam apa maksud tu? Hujung-hujung mesti lelaki, men. So first kita consider man 1, M1 and man 2, M2. Supaya senang kita nak tulis. Okay, kita ada two situation now. Situation pertama, kita kata M1, man 1 dekat depan, man 2 dekat bahagian hujung. Ataupun man 2 kat depan, man 1 dekat belakang. Sebab dia kata hujung-hujung kan? Okay, jadi dekat tengah-tengah ni kita kena letak 3P2. Why 3? Sebab ada tinggal 3 women lagi nak letak dekat 2 places. The same thing for the second situation. Kita ada 3 women nak letak kat 2 places. Jadi the answer for this, kita dapat number of possible arrangement 3P2 plus 3P2. Mana datang ni? Ni sebab M1 dah fix man 1 kat sini. So 1 multiply by 3P2 multiply by M2 fix 1. Tu kita dapat 3P2 je. The same thing for the second situation. M2 ni fix 1 multiple by 3P2 multiple by M1 ni 1 person. Fix 1 jadi tambah dengan 3P2. Dapatlah jawapan dia 12. Okay. Mari kita lihat. The next question. 19. Okay. Now yang ni pula macam mana pula ni? Kita ada 6 female student and 5 male student lining up for a photo session. Okay. Find the number of possible arrangement if the female student and male student have to be arranged alternately. The keyword here is alternately. Kita ada 6 female and 5 male tapi nak arrange alternately. Okay. Permutation semua awak tengok ayat dia semua ada. Lining up, arrangement, line, sebaris tapi sekarang kita ada circle. The circles line up, dia mesti permutation. Okay. Now kita tengok. Kita ada 5 plus 6, kita ada 11 places. So saya dah buat ni ada 11 tempat. Okay, kita nak arrange alternately. So bila alternately maksudnya berselang-seli lah. Kita tengok mana yang lebih besar. Female ke male bilangan dia. Okay, female lah. Jadi kita mulakan dengan female. Okay, kita letak tempat pertama female. Ada 6 kemungkinan nak letak tempat pertama. Okay, tempat kedua tak boleh letak sebab nak kena alternate dengan male. Kita pergi ke tempat ketiga. Dah letak tadi female first, yang ni tinggal 5. Okay, lepas tu skip untuk male. Tempat yang seterusnya ada 4 pilihan. Lepas tu skip satu tempat, tempat seterusnya ada 3 pilihan. Skip satu tempat, tempat seterusnya ada 2 pilihan. Skip satu tempat, tempat terakhir 1 pilihan. Ini kita settlekan untuk female dulu. So 6, 5, 4, 3, 2 ni kita multiply all. 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Kita dapat ni sebenarnya 6P6. Okay. Jadi now kita arrange pula male. Male 5, 4, 3, 2, 1. Okay, arrange ni kita dapat 5 times 3 times 2 times 1. So dapatlah 5P5 multiply these two together. Dapat jawapan 86,400. Senang kan sebenarnya? Okay, next question 20. Okay, calculate the number of different way the letter from the word nuclear can be arranged such that the vowel have to be side by side. The keyword here now is side by side. Macam mana nak selesaikan? Okay, vowels kita tahu daripada perkataan nuclear ada UE dengan A. Okay, macam mana nak selesaikan ni? Assume that we tie it together so it will become one unit. So UEA ni kita ikat dia jadi satu. Okay, now daripada UEA vowel dah ikat satu dengan baki huruf yang bukan vowels that is N, K, L and R kita ada 5 letters. Kita nak arrange kat 5 places. So 5 letters at 5 places kita dapatlah situ 5P5. Then kita kena consider pula UEA tu dia boleh di-alternatekan, di-interchange. Dia bukan UEA, EUA, AUE dan sebagainya. So kita ada 3, nak arrange 3, so 3P3. So to solve this question, kita akan dapat number of different way, 5P5 yang tadi, multiply by 3P3. Dapatlah 720. Senang kan? Saya harap semua boleh ikut lagi ni. Okay, next question 21.
Okay, now kat sini dia kata seated together. The keyword dia seated together. In an IB classroom, 5 students A, B, C, D and E needs to be arranged at a round table. Sudah ada round table, maksudnya circle. Okay, so sebab circle, find the number of way to arrange all 5 students. If 2 students A and B want to be seated together. A dengan B nak duduk together. Tapi sekarang ni at round table, circle pula. Macam mana nak solve soalan ni? Situasi dia sama juga macam tadi mula-mula. Kita ikat A and B. Kita tie it together sebab dia nak sit together. Become one unit. So sebab ni circle kita kena guna formula. Ingat tak yang tadi kita dah bincangkan? N tolak 1 factorial. So N ni dari mana? Kita ada A, B, C, D, E. A dengan B dah ikat jadi 1. Lepas tu ada C, D, E. Ada 3. 3 tambah 1 jadi 4. That's why kita ada ni. 4 tolak 1 factorial. So we got here 6. Okay, dapat 6. So next. A dengan B ni boleh interchange among themselves. Dia boleh AB, dia boleh BA. Jadi dia dapat 2P2. So to solve this question, the number of way to arrange all the 5 students at a round table, 4 minus 1 factorial, that is 6. Multiply by 2P2, that is 2. Dapatlah 12. Senang kan? Okay, mari kita lihat contoh seterusnya pula. Question 22. Okay, now here kita ada 9 cards written with the letters from the word committee. Committee are to be arranged in a row. If the vowel have to be arranged side by side, calculate the number of different arrangement. Side by side lagi. Tapi apa pula kat sini? Yang ni identical. Kita touch identical pula. Dia side by side tapi identical. Macam mana nak tahu identical? Tengok dekat word committee. Ada tak yang repeated alphabet? Jadi dekat sini, first, vowel. Sebab dia kata, vowel have to be arranged side by side. So, vowel the word from committee, O-I-E-E. Ada 4, O-I-E-E. Jadi, kita kena ikat dia. Jadi, 1. Kita arrange dia, umpama ikat lah. Jadi, 1 unit. So, daripada sini, kita tinggal ni dah ikat. Kita ada yang bukan vowels, that is C, M, M, T, T. So ini ada 2, 4, 5. Ikat yang ni jadi 6 lah. So ada 6 alphabet or 6 letters to arrange at 6 places. Kita ada 6 factorial. But then kenapa kena bahagi ni? Sebab kita ada identical M dan identical T. Jadi kena 2 factorial darab 2 factorial. Sebab tadi tak ada identical, kita terus 6P6 ataupun 6 factorial. Sebab ni ada identical, kena bahagi dengan A factorial, B factorial. Sebab tu kena bahagi ni, 2 factorial, 2 factorial. Okay, then kita kena consider vowel tadi pula. Arrangement vowel, kita ada O-I-E-E. Tapi kat sini pun ada identical. Dia ada 4, that means 4 factorial ataupun 4P4. But then E tu identical. So kena bahagi dengan 2 factorial. So to solve this question, the number of different arrangement, 6 factorial bahagi dengan 2 factorial darab 2 factorial. Yang tadi ni. Darab dengan yang vowel pula. 4 factorial bahagi 2 factorial. So dapatlah 2160. Senang kan? Okay, kalau ada yang mula dah nak pening lalat, tarik nafas. InsyaAllah boleh. Okay, next. Question 23. Banyak lagi ni soalan kita nak bincangkan ni. Okay, calculate the number of 4 digit even number less than 5,000 that can be formed from the digit 3, 4, 5, 6, 9 without repetition. Dia nak 4 digit je tapi daripada 5 digit yang diberi. And then even number less than 5,000. So, kalau 4 digit kita buatlah 4 tempat. Sebab dia nak less than 5,000, nombor apa yang boleh letak kat depan ni? So, kita boleh letak 3 ataupun 4. 3 ataupun 4. Sebab less than 5. Kenapa tak boleh letak 5? Kalau dah 5 sini, nombor belakang ni boleh 3, 4, 6, 9. So, dah greater than 5,000. So, sebab tu kita pilih 3 dan 4 sahaja. Next, dia dah kata even number. Kena tengok belakang ni. Even number, apa yang boleh letak kat belakang? Kita boleh letak 4 ataupun 6 sebab nombor genap.
daripada nombor 3, 4, 5, 6 dan 9. Yang genap kita tengok belakang boleh 4 ataupun 6. Okay, jadi sekarang ni kita ada dua situasi. Sebab depan ada 4, belakang pun ada 4. Mana boleh macam tu? Sebab dia kata without repetition. Okay? Jadi sekarang ni kita pergi situation A. Okay. Okay, situation A. Kita pergi kat sini, kita letak nombor 3. Okay, kat belakang ni kita boleh letak 4 ataupun 6. Okay. Okay, depan ni kita consider letak 3 dulu. Okay, jadi kat belakang boleh 4 ataupun 6. So dah fix kat sini 3, satu sahaja. Okay, belakang ni 4 atau 6. Okay, situation yang seterusnya pula B. Kalau kita letak 4 kat depan ni ataupun 6 kat hujung ni. Kenapa tak boleh letak 4 juga? Tadi dah kata without repetition. Okay. Jadi macam mana nak kira ni? Okay, kita tengok kiraan dia. Sini dapat 1 sebab dah fix. Nombor 3 kat depan. 1. Okay, lepas tu kat sini ada 3 nombor lagi. Mana 3 nombor tu? Okay, kalau dah letak 3, dah buang 3. Lepas tu kat belakang ni 4 atau 6. Dah letak 1 nombor. Jadi 2 nombor dah letak, tinggal lagi 3 nombor daripada ni. Jadi 3 tu nak letak kat 2 tempat. Okay, sebab tu kita dapat 3P2. Okay, lepas tu yang dekat bahagian belakang ni kita mungkin letak 4 ataupun 6. Jadi kita dah ada 2 nak letak kat 1 tempat. 4 ataupun 6. Jadi kita dapat kat sini 1 multiply by 3 P2 times 2 P1 sama dengan 12. Okay. Alright. Now kita tengok situation B pula. Okay, macam mana? Situation B pula. Okay, situation B kita letak 4 kat depan ni tadi. So maksudnya kita ada 1. Okay, kita ada 1. Lepas tu yang kat tengah ni macam tadi sama juga. Kita ada 3 lagi nombor pilihan nak letak kat 2 tempat. Tapi yang kat belakang ni tadi kita letak 6 sahaja. Kenapa letak 6 sahaja? 4 dah letak kat depan. So boleh letak sekali je. Ada pilihan kat sini 1, 6. So depan dah 1 pilihan. Kat tengah-tengah ni 3P2 darab dengan 1 sama dengan 6. Jadi kita ada situation A or B. Jadi maksudnya kita kena tambah 12 tambah 6 dapat 18. Okey, saya akan cuba perlahankan lagi explanation saya. Bimbang ada yang tak boleh ikut ni. Okey. Question 23. Boleh tengok balik ni. Harap boleh faham. Okey, macam mana ni kita letak sini 1, kenapa sini 3P2, kenapa kat ni belakang 2P1. Lepas tu situation B pula, sini 1, 3P2 kat sini 1. Sebab kita dah letak fix nombor ni 6. Okey? Alright. Kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, now kita nak masuk untuk permutation. Okey, soalan SPM RSM, SPM dan forecast question. Okay, kita masuk sini. Okay. Question 24. Okay. Given N tambah 2 P3 sama dengan 30N. Find N value. Okay, 3 markah. Ni soalan forecast ramalan. Okay, macam mana nak solve soalan ni? Okay, kita tengok sini N plus 2 P3 sama dengan 30N. Okay, kita gunakan formula mana? NPR. Kita guna formula NPR iaitu N factorial bahagi dengan N tolak R factorial. Okay. N factorial ni apa tadi? N tambah 2 tu lah N factorial. Jadi kita ubah, kita dapat atas ni N tambah 2 factorial bahagi dengan bawah tu N tambah 2 tolak 3.
Mana datang 3? Tu sebab R kita 3. So N tambah 2 tolak 3 faktorial sama dengan 30N. Mana 30N ni datang daripada soalan atas balik. Tengok balik atas soalan. Okey, jadi kita dapat N tambah 2 faktorial bahagi dengan N tambah 2 tolak 3 faktorial sama dengan 30N. Now, kita ni saya bawa turun sebab kita tak nak tengok ni. Okey. Daripada N tambah 2 faktorial ni, kita boleh expand dia. Kita tahu tadi N faktorial adalah N tolak 1. Tapi sebab ni N tambah 2, jadi kita dapat N tambah 2 multiply by N tambah 2 tolak 1. Jadi dapatlah N tambah 1 multiply dengan N tambah 1 tolak 1. Tinggallah N. Multiply lagi N tolak 1 darab dengan N tolak 2 darab dengan N tolak 3. Dan seterusnya. Okey, lepas tu yang kat bawah tu pula N tambah 2 tolak 3. So 2 tolak 3 tu tinggallah negatif 1. So kita dapat bawah ni N tolak 1 faktorial. So N tolak 1 faktorial tu adalah N tolak 1 multiply dengan N tolak 2. Mana datang N tolak 2 ni? Sebab N tolak 1 tolak 1. So dapat negatif 1, negatif 2. That's why dapat ni N tolak 2. Lepas tu tolak lagi 1. N tolak 3 dan seterusnya. Tengok betul-betul ni. Daripada yang kita expand ni, ada tak yang hampir sama yang kita boleh eliminate? Ada tak? Ada. N tolak 1 darab dengan N tolak 2 darab dengan N tolak 3. Okay, sama yang bawah. Kita eliminate. Jadi apa yang tinggal? Ni, N tambah 2 darab N tambah 1 darab N. Okay, kita dapat yang ni. Maka N tambah 2 darab N tambah 1 darab N sama dengan 30N. Okay, kita dapat sini. Sekarang ni expand. Sebelum nak expand tu, okay, N ni saya divide. Bawa sebelah sini. So tinggal N tak ada dah. Tinggal 30 je. Okay, sebelah kiri ni ada N tambah 2 darab N tambah 1. Okay. Jadi sekarang ni kita expand benda ni dapatlah kuadratik. N kuasa 2 tambah 3N tolak 28 sama dengan 0. Okey, boleh buat apa ni? Sebelum tu, mana datang negatif 28 ni? Awak dah expand 30 ni, bawa lah pindah sebelah kiri. Simplify. Dapat nilai ni. N squared tambah 3N tolak 28 sama dengan 0. Lepas tu buat apa? Factorize. Bukan kata tekan calculator. Student saya rajin macam tu. Buat apa seterusnya? Tekan calculator. No, factorize. Dapat N tambah 7, N tolak 4 equal to 0. So from this factorization, kita dapat N sama dengan negatif 7, N sama dengan 4. Tapi kenapa kita pilih N 4 je? Kenapa tak ambil negatif 7? Mana N boleh negatif? Sebab R kena lebih kecil daripada N. Kalau N ni dah negatif 7, dia dah N lebih kecil daripada 3. So tak boleh, dah salah. Jadi kita ambil N sama dengan 4. Itulah jawapan dia. Okay. Soalan macam ni saya target boleh keluar ni nanti. Okay. Jadi markah kat mana? Mungkin kat situ. Kat sini ni awal-awal ni. Okay. Lepas tu mungkin kat factorization ni awak dapat simplify ni. Okay, lepas tu jawapan akhir 3 markah. Okay, now kita proceed ke soalan seterusnya. Question 25. Okay, the diagram shows 6 cards of different letters. Okay, putera. Okay, putera. Find the number of arrangement of all the letters if, question A, no condition is imposed. Okay, B, the letters P and A are not together. Okay, ada 2 soalan kat sini. First soalan A kita buat no condition. Tak ada apa-apa syarat. Jadi kita ada berapa kad kat sini? Ada 6 kad. Jadi 6 P6. Kita nak susun 6 kad kat 6 tempat. 6P6. Dapatlah 720. Okay, senang kan? Soalan B pula. The letters P and A are not together.
So macam mana dapat ni kat sebelah kanan ni? 720 tolak 5 P5 darab 2 P2. Mana datang ni? 720 tu. Ni daripada mana? Yang tadi. Without condition. Sebab sekarang ni dia kata sini soalan ni P and A are not together. Jadi P dengan A tak boleh sama. Kita kan tadi dah belajar sebelum ni yang bila side by side tu. Jadi without condition, yang tak ada condition, tolak yang side by side, dapatlah yang not together. Jadi yang ni, yang without condition, no condition, tolak dengan kita cari bila A dengan P ni side by side. Macam mana nak buat P and A side by side? Kena ingat balik yang tadi saya bagi contoh sebelum ni. Okay, kita ada 5P5 darab dengan 2P2. Mana datang 5? Dari 6, P dengan A kita ikat jadi 1. Lepas tu tambah lagi dengan baki 4 huruf, dapat 5. Susun 5. Jadi lepas tu A dengan P ni kita boleh alternatekan dia. Bukan alternate. Kita boleh rearrange dia, dapat 2P2. Jadi 720 tolak dengan nilai ni dapatlah 480. Okay. Alright. Next. Markah. Dekat A mungkin kat situ 1 markah lah. Sebab dia kata 4 markah. Lagi 3 markah saya expect dekat question B. Okay. Now kita pergi ke question 26. Okay, dah pukul 4. Kalau yang dah mula rasa ngantuk tu, bawa-bawa bersabar. Buka mata luas-luas. Kita ada lagi banyak soalan nak bincang ni. Ni baru question 26. Okay, the diagram shows 7 cards of different letter. Ada 7 suasana. Okay, calculate the number of different ways to arrange all the cards in a row. If, question A, there is no restriction. Tak ada syarat. Bila tak ada syarat je senang. Ada 7, letak 7. Ada 10, letak 10. Itu tak ada syarat lah. Okay, B, the vowels are always separated. Vowel nak kena separated. Maksudnya separated yang macam mana? Ingat lagi tak tadi kita dah buat alternate? Okay, tak apa. Kita bincang ni. Kita tengok A dulu. There is no restriction. Okay, 7. So 7 factorial. Tapi kenapa dia bahagi ni? Kan tadi kita dah belajar pasal identical. Ada tak huruf yang berkali-kali berulang? Ada S, ada A. Jadi sebab tu kat sini ada bahagi. 2 untuk S sebab identical 2. Lepas tu A ada 3 sebab itulah 3 factorial. Jadi daripada 7 kad, 7 factorial bahagi dengan 2 factorial dan 3 factorial dapat 420. Okay. Alright. Next kita pergi B. Sebab dia kata vowels are always separated. So vowels ni kita katakan V lah. Okay, jadi saya letak V. Vowels, apa tu vowels? A, E, I, O, U lah kan? Vowels. Okay, kita letak vowels. Selang-seli. So selain vowel, mestilah yang sebakinya tu consonant. Okay, vowel ada 4. Kita nak susun 4, 3, 2, 1. Jadi sama dengan 4 factorial ataupun 4P4. Okay. Next, consonant kita ada 3. So 3 factorial ataupun 3P3. Okay. Jadi kita ada kat sini 4P4 darab 3P3. Adakah macam tu je selesai dia? Kita ada buat case identical sekarang ni. Kena bahagi dengan 2 dan 3 factorial. Sebab tadi kan kita dah kata ada identical S2 dan identical A3. Jadi sebab itulah kena bahagi. So kita dapat jawapan kita 12. Kalau tak ada identical, kita stick ke atas tu je tadi. 4P4 darab 3P3. Tapi sebab dia ada identical, kena dibahagikan dengan 2 factorial dan 3 factorial. Okay. Harapnya boleh faham. InsyaAllah. Okay, next. Soalan seterusnya. Masih lagi soalan ramalan. Fokus. Okay, banyak sangat ramalan tahun ni. Okay, the diagram shows the routes for an object move from point P to point Q. So, dia nak tengok berapa routes. P ke Q boleh bergerak. If the object can only move up. So, boleh gerak ke atas sahaja. Or to the left, ke kiri sahaja. Find the number of shortest route for the object move from point P to point Q. 2 markah je ni. Okey, mari kita lihat macam mana nak selesaikan soalan ni. First, kita tengok pergerakan ke atas.
berapa langkah dia boleh. Okey, kita tengok ada 1, 2, 3. Okey, secara umumnya ada 3 langkah ke atas. 3 move up. Okey, ke kiri pula. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 langkah ke kiri. So ada berapa jumlah langkah dia? Pergerakan dia. Kita ada 8 movement. Total 5 dan 3. Okay, jadi sekarang ni kalau kita tengok move up 3, move left 3. Ada tak yang repeated? Atas, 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 kiri, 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 kiri. So soalan ni sebenarnya identical. Macam mana nak kesan tu? Move up, up, up. Left, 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 left. Sebab itulah sini dia jadi 8 factorial. 8 sebab 8 movement and bahagi dengan kita ada move up 3, 3 factorial dan bahagi dengan 5 factorial. Sebab kita ada move up 3, left 5. So dapat jawapan dia 56. Senang kan? Janji kena faham. Tengok identical ataupun tidak. Circle ataupun tidak. Sebaris je ke tidak? Kena tengok tu dulu. Okay. Next, kita pergi soalan 28 pula. Okay. Soalan 28 kata, diagram shows 7 letter cards. Kiamat. Okay. A 5 letter code is to be formed using 5 of these cards. Find the number of different 5 letter codes that can be formed. Okay, macam mana ni dia nak 5 letter code daripada perkataan kiamat. Okay, kita perhatikan betul-betul. Okay, dia kata keyword dekat sini different 5 letters. Maksudnya tak boleh guna huruf yang sama. Semuanya kena berbeza. Jadi kat sini kita ada 2 situation. Situation pertama with A. Situation yang kedua without A. Okay, kita with A kita letak sini. Saya letak AAKHIMT. But then A ni hanya boleh letak sekali. Sebab dia kata different 5 letter. Okay, jadi daripada A ada 2. We can choose only 1. Okay. Ada 2. Choose 1 only sebab different 5 letter. Lepas tu kita ada 5 words, letters. Nak arrange kat 4 places. Sebab apa? Tadi kita kata kita nak 5 letter code. Jadi maksudnya ada 5 tempat. Kalau satu dah ambil untuk A, jadi tinggal 4 tempat. Tapi kita ada lagi 5 huruf. Nak susun kat 4 tempat. Okay, boleh faham anda datang 5 pin 4 ni? Next, kenapa kena multiply by 5? Sebab A ni mungkin boleh tempat pertama, mungkin tempat kedua, ketiga, keempat, kelima. So A can be at any 5 places. Dapatlah jawapan dia 1200. Okay, ini kalau with A. Macam mana pula kalau without A? Okay, without A kita tengok kat sini. Kita ada 5 huruf. Nak susun kat 5 tempat. So 5P5 lah. Kita dapat 120. So the number of different 5 letter code sama dengan 1200 plus 120. Sebab apa kena plus? Sebab tadi kita dah kata with A or without A. Jadi 1200 tambah dengan 120. Jadi dapatlah 1320. 1320. Okay. Alright. Hopefully semua boleh ikut. Okay. Next. Ada lagi ni. Question 29. The diagram shows the net of a cube formed by a tanah. So bayangkan awak ada cube. Tapi lepas tu kita buka. Dapat net dia. Kita dah ada kat sini. A, B, C, D. Yang bahagian 4 ni. Okay. She wants to color the faces of cube which are labelled up with letter A, B, C and D with the different color using the color of rainbow. Okay, nak guna warna rainbow. Rainbow ada berapa warna? Kena ingat balik ni. Find the number of way to color the 4 faces. If A, red color must be used. B, red, green and blue color must be used.
Okay, situation A dulu. Mesti guna colour merah. Okay, first kita tengok tadi. Rainbow. Rainbow ada berapa warna? 7 colours. Okay, kita nak jawab soalan A sekarang ni. Dia mesti guna colour merah. So, macam mana tu situasi mesti wajib ganda merah? Okay, bayangkan ni. Kotak ni saya ambil yang tengah-tengah ni, yang A, B, C, D. Okay. Katalah, kotak pertama tu kita dah letak merah. Lepas tu, mungkin tak nak kat situ. Mungkin kotak kedua. Mungkin kotak ketiga. Mungkin kotak yang keempat. Kita boleh letak kat salah satu. Mungkin first, second, third or fourth. So, dari sini, possibility of red colour dekat A, B, C atau D, kita ada 4 cara. We have 4 ways. Okay? So, number of way for to get the 4 faces is 4. Sebab ni possibility rate first places, second, third or fourth kali dengan 6P3. Mana datang 6 ni? 6 ni remaining 6 colours. Sebab tadi kita kata rainbow ada 7. Dah ambil red tinggal 6. Tapi lepas tu nak letak kat 3 places. Kenapa 3 places? Daripada 4 ni, 1 dah mesti merah. Jadi tinggal 3 tempat kosong. Sebab itulah dapat 6P3. Jadi dapat 4 multiply by 6P3 dapat 480. Okay. Next. Kita pergi soalan B pula. B kat sini dia kata red, green and blue colour must be used. Macam mana dapat 4P3 darab 4P1 equal to 96? Macam mana ni? Okay, let's see. 4P3 ni sebab kita ada 4 places for arrangement of 3 colours. Mana 3 colours ni? This one. Red, green and blue. Kita ada 3 pilihan warna kan? Tapi kita ada 4 places. So 4P3. Lepas tu, kita ada berapa lagi yang tinggal? 4P1 ni. Kita ada 1 colour lagi. Tapi ada baki 4 colour. Mana datang 4 colour ni? Tadi kita kata rainbow ada 7. Dah tolak red, green and blue. So 7 tolak 3. Tinggal 4 warna. Tapi nak pilih lagi 1 sahaja sebab 3 tu dah dipenuhi. So kita dapat 4P3 multiply by 4P1 sama dengan 96. Okay. Harap boleh faham. Next. Soalan 30 pula. Kalau ada yang dah mula, cikgu dah nak pening lalat dah ni. Okay, tarik nafas. Lepas. Okay. InsyaAllah boleh punya. Okay, bawa bertenang Okay, saya explain pelan-pelan ni sekarang ni. Okay, macam mana nak dapat solve soalan ni? Okay, masih lagi soalan forecast, question 30. Okay, the diagram shows 2 rows of chair. Ada 2 baris Perhatikan betul-betul. Baris pertama ada 4 seat. There are 4 seat at the first row. And then 3 seats at the second row. Baris kedua ada 3. So depan ada 4, belakang ada 3. A group of people consisted of 2 children, ada 2 kanak-kanak, 1 couple of husband and wife, and 4 adults. Find the number of way to arrange them in 7 seat. 7 seat mana? Inilah, kita ada 7 kursi. 4 campur 3 ada 7. Tapi kita nak susun berapa ni? Ada 2 kanak-kanak, husband and wife. Walaupun dia tulis ni 1 couple, tapi dia husband and wife. Maksudnya ada 2 lagi orang. Tambah 4 adult. Jadi total semua ada 8. Okay. Betul ke 8? Okay. Now, find the number of way to arrange them in the 7 seats. If, okay, the couple of husband, wife and 2 children must sit in the same row. Okay, kita tengok sekarang ni. Macam mana nak selesaikan soalan A? Soalan A, number of ways. Kita dapat ni 4 factorial kali dengan 4P3. Mana datang ni? Okay, kita tengok sini. 4 factorial ni sebab dia kata husband and wife and 2 children at first row. Okay, barisan depan ni ada 4 kerusi. Kita dah fixkan. Husband dengan wife mesti kat depan dengan 2 kanak-kanak. Sebab tu terus 4P4 ataupun 4 factorial. Okay. Lepas tu darab dengan 4P3. Mana datang 4P3 ni? Sebab kita ada baki lagi 4 adult nak letak dekat baki 3 kerusi kat belakang tu. So dapatlah 4P3. Sebab tu kita dapat ni 5, 7, 6.
Boleh faham? Okay, mudah kan? Okay, next. Soalan B pula. Two children must sit in the same row. Okay, dua kanak-kanak dalam barisan yang sama. Kita dapat 4P2 darab 6P5 tambah 3P2 darab 6P5. Okay, macam mana dapat ni? Kita tengok yang depan ni dulu. 4P2 darab 6P5. Mana datang tu? Okay, sebab kat sini kita kata two children must sit in the same row. Jadi kita consider barisan depan ni ada 4 kerusi. So kita nak arrange two children dekat first row. Okay, sebab tu dapat 4P2. Okay, lepas tu mana datang 6P5 ni? Sebab tadi kita ada 8 sebab 2 kanak-kanak, husband and wife 2 tambah dengan 4 adult, jadi total 8. 8 dah tolak 2 kanak-kanak, tinggallah 6 pilihan lagi kita ada. That's mean 4 adult dengan lagi husband and wife. 6, tapi kita ada berapa kerusi lagi baki? Kalau barisan depan ni katalah dah ambil 2 kerusi untuk kanak-kanak, tinggal lagi 5 kerusi. That's why dapat 6P5. Okay, sebab itulah ni 4P2 darab 6P5. Ini untuk pilihan pertama. Ini kalau kita dah letak dekat first row tadi kanak-kanak. Macam mana kalau dekat second row pula? Kita letak kanak-kanak dekat second row. Sebab dia kata kanak-kanak mesti the same row kan? Kalau kat second row ada 3 kerusi. Kita nak letak kanak-kanak, that's mean 3P2. Okay. Lepas tu multiply by, bakilah. Dah letak kanak-kanak 2, dari 8 tinggal 6. Tapi kerusi tinggal 5. So 6P5. So kita dapat jawapan kita 12,960. Mudah sebenarnya. Tapi kena fahamkan betul-betul apa yang dia nak. Okay? Tarik nafas. Hembus. InsyaAllah boleh punya. Okay. Next. Question 31. Okay. Macam mana nak buat pula ni? Photograph 22 taken by a photographer shows a group of students in an MRSM. Okay. Tengok betul-betul fotografer ni. Okay. Ada boys, ada girls, lepas tu boys. Okay. The photographer was asked to take photograph of all possible position of the student such that the two boys are separated. Okay. Keyword dia ni, two boys are separated. Macam dalam gambar ni lah. Boys dua orang tu dipisahkan. Okay, now 1/3 of the photograph taken will be print out. Find the total cost in ringgit Malaysia if the cost of printing a picture is 80 cent. Okay, 4 marks. This question is SPMRSM question 2016, number 22. Mungkin ada yang dah buat soalan ni. Okay, tak apa. Saya nak terangkan. Okay, soalannya macam mana? Number of possible position sama dengan 5P5 tolak 4P4 darab 2 factorial. Mana dapat ni? Bagi yang tak buat lagi yang pening. Okay, jangan pening. 5P5. Okay, 5P5 tu kita consider all student arranged in a row. Kenapa ada tolak-tolak ni? Kita kena consider maksudnya semua without condition tolak dengan kalau boys sit side by side. Soalan ni kita pernah bincang sebelum ni seperti contoh berapa saya tak ingat tadi. Okay, two boys are separated, dia nak pisah. Jadi tak ada without condition, tolak yang side by side. Cara dia sama. Jadi without condition kita dapat 5P5 sebab ada 5 student at 5 places, 5P5. Tolak dengan yang 4P4 dengan 2 factorial ni. Yang 4P4 ni kita assume kita ikat yang boys tu, so become 1 unit. So boys dah jadi 1 unit tambah 3 girls jadi 4. Jadi 4 factorial ataupun 4P4. Okay. Lepas tu darab dengan 2 factorial ni mana datang? Yang boys tu dia boleh interchange. Boy A, boy B atau boy B atau boy A. So yang ni kita dapat 2 factorial. So 5P5 tolak 4P4 darab 2 factorial dapat 72. Tapi soalan belum selesai lagi ni. Kenapa? Sebab ni dia kata 1/3 of the photograph taken will be print out.
1/3 je daripada 72. Lepas tu dia suruh cari cos. Jadi nak dapat cos adalah 1/3 darab dengan 72 sahaja yang akan di print out. Darab dengan tiap-tiap satu tu 80 sen. Dapatlah RM19.20. Okay. Tu cara selesaikan dia. 4 marks untuk question ni. Okay. Harap boleh faham. Okay. Next. Question 32. Ini soalan SPM 2019. Nombor 22. Okay. SPM 2019 nombor 22. Macam mana nak selesaikan ni? Okay. Kita ada kat sini. Diagram shows a 4-digit passcode 0131 set by Sen on his smartphone. Okay, he want to reset the passcode such that the new passcode cannot consist of digit 1 followed by digit 3. How many different passcode can be formed? Okay, dia tak boleh 1, 3. Tak boleh macam tu. Macam mana nak ni? 3 markah. Okay, kita consider dulu. Dekat telefon ada berapa nombor? Kat sini dia kata 10. 10 kali 10 kali 10, 10. Okay, bila tak ada condition. Mana datang 10 ni? Okay, awak kira Awak ada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ada 10 nombor. 1 hingga 9 termasuk 0. Jangan lupa tambah 0 tu. So kita ada 10 nombor. So yang ni kita kena consider dulu. Kalau without any condition. Lepas tu dia kata dia nak 4 digit. Jadi maksudnya ada 4 tempat. Sebab itulah kita ada 10 kali 10 kali 10 kali 10. Jadi ada 10,000. Kita dapat. Okay, ni without condition. Lepas tu sekarang ni sebab dia kata cannot consist of 1 and 3. Jadi kita kena consider. Kalau 1 dan 3 tu side by side. Okay, side by side. Kita ada 3 situasi. Kalau 1 dan 3 ni side by side. Okay. Kalau 1 dengan 3 ni, kita letak di tempat yang pertama dan kedua. Okay, jadi 2 tempat yang terakhir ni bukan 1 dan 3. Jadi kita ada 1 darab 1 darab 10 darab 10. Mana datang ni? Okay, kita dah fix sini nombor 1. Jadi kita ni ada 1 pilihan. Kita dah fix kat sini nombor 3. So kat sini kita ada 1 pilihan. So ada baki lagi 2 tempat. Kita boleh letak apa-apa nombor. Ada 10 pilihan nombor. So 10. Yang tempat keempat pun ada 10 pilihan nombor. Ada 10. Jadi hasilnya 1 times 1 times 10 times 10. Kita ada 100. Okay. Next. Kalau 1 and 3 tu kita letak kat tempat kedua dengan ketiga. Okay. Jadi tempat pertama mula-mula ni kita ada 10 pilihan nombor. Lepas tu sini tempat yang kedua ni fix. 1 sahaja. Tempat yang ketiga pun fix 1 nombor sahaja. Lepas tu tempat yang keempat. Kita ada 10 pilihan. Jadi 10 kali 1 kali 1 kali 10 kita dapat 100 juga. Okay, next yang ketiga. Tempat pertama apa-apa nombor. Tempat kedua apa-apa nombor. Yang ketiga yang empat kita letak 1 and 3. So sebab sinilah. Yang ni ada 10 pilihan. Tempat kedua pun 10 pilihan. Lepas tu dah fix 1 dan dah fix 3. So 10 times 10 times 1 times 1 kita ada 100. Okay, lepas tu kita kena consider pula ada repetition 1313. Ni mungkin berlaku repetition 1313. So yang ni macam mana dapat 1? Sebab dah fix sini 1, 1, darab sini fix 3. So 1 darab 1 dapat 1. Sini pun fix 1 again and fix 3 again. So dapat 1 darab 1 darab 1 darab 1. Kita dapat 1. Okay, macam mana nak selesaikan ni? Cara dia macam ni. Without condition, tolak 1 followed by 3. Maksudnya yang side by side. Tambah dengan 1 yang repeated tu. So kita dapatlah 10,000 tolak 100 plus 100 plus 100. Add yang repetition. Kita dapatlah 9,701. Harap boleh faham. InsyaAllah boleh. Tarik nafas. Okay. Kita ada lebih kurang lagi 30 minit. Kita ada lagi berapa soalan ni? Next. Kita nak masuk combination. Okay. Tadi kita dah settle dengan permutation. Don't worry. Kalau ada yang awak rasa macam alamak ada example berapa tadi tak faham. Boleh tengok balik nanti
video ni. Okay, now kita masuk combination. Okay, apa beza combination dengan permutation? Okay, untuk combination, arrangement is not important. Combination, arrangement not important, tak penting. Kalau permutation tadi, arrangement amat penting, kita kena susun betul-betul. Okay, now kita tengok dalam combination ni, saya ada dua sahaja yang nak ditekankan. Okay, combination of R object chosen from N different object at a time dengan combination with certain condition. Okay, mari kita tengok combination. Combination lebih mudah. Okay, combination of R object chosen from N different object at a time. Kita tengok formula dia dulu. Untuk combination NCR sama dengan N factorial bahagi dengan R factorial darab dengan N tolak R factorial. Okay, ini formula combination. Macam NPR ni NCR. Okay, now kita tengok question 33. Determine the number of ways to choose 3 flashcards from 8 different flashcards. Okay, back sama macam permutation, kita kena tentukan mana N, mana R. Jadi mana N dia? Kita letak dulu yang depan ni, 3 dulu. R adalah 3, N adalah 8. Okay? 3 flashcard tu R. Sebab kita dah cakap daripada awal tadi, R mesti smaller than N. Okay, jadi nak dapat number of way, 8C3 equal to 8 factorial bahagi dengan 3 factorial, 8 minus 3 factorial. Okay, kalau dalam soalan ni dia kata tak ada tulis without calculator ke apa ke, tekan calculator, 8C3, awak terus dapat 56. Okay? Alright. Next. Tengok question 34. Okay, macam mana nak buat ni question 34? Dia kata kat sini, a committee consists of 5 members will be chosen from 5 men and 4 women. Okay, committee tu mesti ada 5 orang. Tapi nak choose daripada 5 men and 4 women. Calculate the number of ways the committee can be formed. Macam mana nak buat ni? Okay, 5 itu R dia. Jadi kalau 5 tu, kita nak 5 je. Mana N dia? N dia 5 and 4 women. 5 men and 4 women. Jadi 5 tambah 4, kita jadi 9. Jadi N dia adalah 9. Okay. So now, calculate the number of ways the committee can be formed. Macam mana nak buat tu? Tadi 9C5. Sebab NCR. 9C5. 9 factorial bahagi dengan 5 factorial darab dengan 9 tolak 5 factorial. Dapat 126. Okay. Ni dah petang ni. Memang dah nak dekat 4:30 petang ni. Saya tahu ramai dah ngantuk ni. Bawa-bawa bersabar. InsyaAllah. Sebab awak belajar petang-petang ni. Bantu awak skor nanti. Amin. Okay. Mari kita lihat question 35 pula. Okay. Now. Calculate the number of ways to choose a cleaners committee that consists of 5 persons from 8 scouts and 7 cadets if the number of scouts must exceed the number of cadets. Mesti ada yang dah baca, cikgu dah pening lah cikgu, ada 5 lah, ada 8 lah, 7 lah. Okay, kita tengok betul-betul. First, dia nak 5 person je, 5 person only. Tapi mesti daripada scout and cadet. Okay, kita tulis dulu. Scout ada berapa? Okay, consist of 5 person. Okay, yang tu R lah. Sebab kita nak 5 person, R. Okay, 8 scout and 7 cadets ni, kita kata dia N. Tapi kita kena splitkan N ni. Scouts 8, cadets 7. Okay, tapi ada syarat kat sini. Scouts must exceed the number of cadets. Jadi untuk mudah kita nak kira, saya suggest kita buat table semacam ni. So saya buat table sini, scouts, lepas tu cadet. Okay, dia tulis kat sini, scout must exceed. So scout mesti lebih daripada cadet. Jadi scout tu kita nak 5 orang, jadi kita letak maksimum dulu. 5 scout. Jadi kalau 5 scout, cadet kosong lah. Okay, kita tengok ni. 5 dengan kosong.
Jadi kita tahu Scouts ada 8. Tapi kita nak 5 sahaja. Lepas tu Kredit ada 7. Tapi kita tak nak seorang pun, kosong. Jadi dapat 8C5 darab 7C0. Okay, macam mana nak tahu kita dah penuhi ni 5 orang R? 5 tambah kosong. Kita dapat 5. So betul lah. Kita dapat R 5 orang. Okay, next. Kita consider Scout 4, Kredit 1. Okay, Scout 4, Kredit 1. Jadi kita dapat 8C4. Sebab tadi Scout ada 8 orang. Kita nak 4 sahaja. Darab dengan daripada 7 Kredit, kita nak 1 sahaja. Jadi dapat 8C4 darab 7C1. Okay. Daripada sini. Boleh semua? Harap dapat ikut ni. Okay. Next, kita kurangkan lagi bilangan Scout tapi lebih kat Kredit. Jadi Scout kita ada 3, Kredit ada 2. Okay. Jadi kita ada 8C3. Sebab 8 Scout kita nak 3 sahaja. Daripada Kredit ada 7, kita nak 2 je. Macam mana nak tahu dah consist R dia betul tak 5? Tengok 3 tambah 2. Dapat tak 5? Okay, confirm betul. Okay, kenapa seterusnya table saya tak ada dah? Boleh tak Scout 2, Kredit 3? Kenapa tak boleh? Sebab ni ayat ni. Scout must exceed the number of Kredit. Jadi tak bolehlah Scout ni jadi 2, Kredit jadi 3. Sebab dia kata Scout mesti lebih daripada Kredit. So kita kena stop macam ni saja. So untuk dapat number of ways, committee, kita tambahkan ketiga-tiga ni. Sebab dia ni, or yang kedua ni, or yang ketiga ni. Jadi kita dapatlah 8C5 darab 7C0 tambah dengan 8C4 darab dengan 7C1 tambah dengan 8C3 darab dengan 7C2. Terhasillah 1722. Okay, harap boleh faham. InsyaAllah. Okay, kita pergi soalan seterusnya. 36. Okay, question 36 dia kata, package of present for a Children's Day celebration which consists of 6 items are to be chosen from 4 different boxes of geometrical sets and 5 different boxes of watercolor. Calculate the number of different ways the present can be packed if they cannot consist of more than 3 boxes of watercolor. Okey, mesti ada cakap, cikgu, saya baca atas sampai bawah, saya dah lupa apa saya baca. Tak apa, jangan risau. Kita tengok balik. Okey, dia kata consist of 6 item. Okey, lepas tu dia kata ada 4 different boxes. Jadi masa exam pun kalau awak ada highlighter tu, highlight soalan awak apa yang ni. Awak ada maklumat ni. 4 different boxes of geometrical sets. Lepas tu ada 5 different boxes of watercolor. Okey, ada 2 perkara ni. Next. Tulis ni dulu. Okey, kita ada geometrical set 4, watercolor 5. Tapi kita nak berapa tu? Dia kata dia nak 6 sahaja. Okey, consist of 6 item. Dia nak 6 sahaja, total 6. Okey, saya buat dalam bentuk table ni supaya awak senang nak faham. Okay, kita tengok macam ni. First dia kata, calculate the number of different ways present can be if they cannot consist of more than 3. Cannot, tak boleh lebih daripada 3 boxes of watercolor. Jadi watercolor paling maksimum pun 3. Jadi 3 lah paling maksimum dia letak. Kalau watercolor dah 3, geometrical set pun mesti 3 lah. Sebab total mesti 6. Jadi kita tengok kat sini. Geometrical sets ada 4. So kita nak 3. 4C3. Watercolor ada 5. Tapi kita nak 3 je. Jadi 5C3. Okay, settle. 4C3 darab 5C3. Next. Kita kurangkan. Lebih tak boleh. Kita tak boleh ambil 4 watercolor. Sebab tadi dia kata cannot consist of more than 3 boxes of watercolor. So tak boleh jadi 4. Kita guna kurangkan. Jadi 2 watercolor. Jadi kalau watercolor 2, geometrical set mestilah 4. Okey. Jadi kita dapat sini 4C4. Mana datang 4C4? Geometrical set 4. Kita nak 4 geometrical set. Lepas tu watercolor kita ada 5. Kita nak 2.
So kita settle lah, dapat 4C4 darab 5C2. Okay, lepas tu kenapa yang bawah ni saya tulis impossible? Okay, tengok betul-betul sekarang ni. Okay, watercolor kalau kita letak sini 1, kita mestilah nak geometrical set 5. But then, geometrical set ni ada berapa? Ada 4 je. N dia 4, R dia nak 5. Mana boleh? Kita kata R mesti lebih kecil daripada N. Jadi 4C5 tak boleh berlaku. That's why it's impossible. The same thing, kalau bila tiada langsung watercolor, kena ada geometrical set 6. Tapi geometrical set hanya ada 4. Jadi tak bolehlah 4C6. So 2 ni kita kena abaikan. Tak boleh, impossible. So jalan kerja untuk soalan ni, kita nak dapat number of different way the present can be packed is 4C3 times 5C3. Yang first ni tadi, or 4C4 times 5C2, yang kedua ni. So, tambahkan kedua-duanya, awak dapat dia 50. Okay, harap boleh faham ni. Kalau ada yang boleh, cikgu dah pening. Okay, tarik nafas. Pelan-pelan, insyaAllah boleh. Okay, next, kita pergi ke soalan seterusnya. Question 37. Okay, there are 9 bangles. Okay, each with different color. Okay, the bangles are divided equally among 3 girls. Jadi sekarang ni, bangles apa? Gelang lah kan. Okay, ada 9 gelang, nak bahagikan pada 3. Ada different color. Okay, calculate the number of different way on how the division can be done. Okay, firstly, kita tahu ada 9 bangles nak divided equally among 3 girls. Jadi each girl we get 3 bangles. Okay, 9 bahagi 3 dapat 3 lah. Each girls kena dapat 3. So macam mana nak selesaikan soalan ni? Okay, mari kita lihat. Okay, kat sini saya tulis 9C3 darab 6C3 darab 3C3. Macam mana dapat ni? Okay, jangan risau. Okay, 9C3 ni, sebab tadi kita ada 9 bangles. Girls yang pertama dah ambil 3. Dari 9 bangles, girl pertama dah ambil 3. So, seterusnya tinggal 6. Sebab 9, girls pertama dah ambil 3, 9 tolak 3 tinggal 6. Okay, daripada 6 bangles ni, girls yang kedua pula ambil lagi 3. So, 6C3. Okay, jadi 6 tolak 3, kita tinggallah 3. Okay, tinggal 3 tu. So, the last 3 bangles taken by the third girl. So, sebab itulah kita dapat 9C3 darab 6C3 darab 3C3. Dapat 1680. Harap boleh faham? InsyaAllah boleh. Jangan risau. Okay, next. Kita pergi ke soalan SPM-RSM, SPM and forecast. Tapi yang ni untuk combination sahaja. Okay. Now, question 38. Dia kata kat sini, solve 16CR plus 3 sama juga dengan 16C7 tolak R. 2 markah je. Soalan macam ni 2 markah. Mesti awak rasa mula-mula, complicated lah ni. Ada R kat sini, ada tolak R. Tapi dia 2 markah je. Okay, jangan tertipu, tipah-tipah sekalian. Okay, kita tengok betul-betul. N dia 16, N sini pun 16. So, kita boleh comparekan R dia. Kita tengok R tambah 3 dengan 7 tolak R. Kita compare R because N is the same. Okay, apa nak compare tu? Jadi macam ni lah. R tambah 3 sama dengan 7 tolak R. Okay, kita bawa pindah. R ni bawa pindah sebelah kiri, dapat 2R. So, ni bawa pindah sini, dapat 4. So, selesaikan. R dapat 2. Itu sahaja. 2 markah. Senang sebenarnya soalan ni kan? So, 1 markah kita compare. Markah seterusnya, jawapan. Okay, harap semua boleh ikut ni. Senang je ni. Tak ada magic pun saya buat kat sini. Compare sahaja. Okay, next kita tengok soalan 39.
Okay, kita ada kat sini. Dia kata given 3, lepas tu ada NC4 bracket sama dengan 5, N tolak 1 C5. Find the value of NC9. 3 marks. Okay, macam mana nak selesaikan soalan ni? Okay, firstly, kena tahu. Tengok formula NCR. Formula NCR kita adalah N factorial bahagi dengan N tolak R factorial darab dengan R factorial. Okay, kena rujuk formula ni. So, daripada situ, kita buat sebelah kiri dengan sebelah kanan ni masuk kepada formula ni. So, kita akan dapat macam ni. Oh, tengok terus dapat banyak ni. Okay, tak apa. Tengok satu-satu. Kita tengok row by row. Jangan risau. Okay, 3. Ada 3 ni. Lepas tu ni N. So, N factorial. Sebab tengok kena refer dengan formula sebelah kanan ni. Okay, N factorial. Lepas tu C4. Jadi maksudnya dia mesti N tolak R. Jadi N tolak 4 factorial darab dengan R factorial. Okay, settle sebelah kiri. Next, kita ada 5. Lepas tu sini kita ada N tolak 1. Jadi sini atas ni adalah N factorial, N tolak 1 factorial. Okay, lepas tu kena N tolak R. Jadi N tolak 1 tolak 5 factorial darab dengan R factorial, 5 factorial. So, boleh faham mana datang ni? Sebab N tolak 1 tolak 5. N tolak R. Okay, lepas tu apa yang perlu kita lakukan? Okay, saya twist tempat dia. Tempat mana? Okay, yang belah bawah ni, N tolak 4 factorial dengan 4 factorial. Saya twist dengan tempat ni, N tolak 1 factorial. Kenapa? Ada sebab. Sebab nanti mudah kita nak simplifykan dia. Okay, bila kita dah twist, kita nampak sebelah kiri ni sekarang ni. Sini kita ada 3N factorial bahagi dengan N tolak 1 factorial. Yang ni, kita dah tukar tempat dia. Jangan tengok yang atas. Ni, kita dah tukar tempat. Sebelah kanan pula, kita ada 5 darab dengan yang sebelah ni tadi dah buat naik atas ni. N tolak 4 factorial darab dengan 4 factorial. Bahagi dengan N tolak 6 factorial. Mana datang N tolak 6 ni? Negatif 1 tolak 5. Dapatlah tolak 6 factorial. Okay, lepas tu cikgu mana datang 5 darab 4 factorial ni? 5 factorial ni kalau kita buka dia, kita kembangkan dia, expand dia, kita akan dapat 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1. Tapi saya hanya nak tulis ni dalam bentuk 5 darab 4 factorial. Stop. Kenapa 4 factorial? Tengok atas ni. Mudah kita nak eliminate dia nanti. Sebab tu saya tulis 5 darab 4 factorial. Okay. So, kita tengok sekarang ni ada perkara yang kita boleh eliminate. Okay, kita turun ke bawah dulu. Okay, sebelah kiri ni dulu. N factorial ni tadi, kita kembangkan. Kita akan dapat N darab dengan N tolak 1 factorial. Dia patutnya N tolak 1 darab dengan N tolak 2 darab N tolak 3. Tapi saya stop sampai N tolak 1 factorial je. Biar kat sini N tolak 1 factorial. Sebab apa? Sebab bawah tu kita ada N tolak 1 factorial. Kita nak mudah nak eliminate dia. Okay. Jadi yang sebelah kanan pula kita akan dapat ni. Ni saya tulis dulu. Yang sebelum nak selesaikan tu, ni kita eliminate yang atas tadi. 4 dengan 4 dah cancel. 5 dengan 5 dah cancel. Jadi kita tinggal N tolak 4 factorial divided by N tolak 6 factorial. Okay, kita dah dapat sampai situ. So N tolak 4 factorial tu adalah N tolak 4 darab dengan N tolak 5 darab dengan N tolak 6 factorial. Okay, saya stop sampai N tolak 6. Sebab apa? Kat bawah tu ada N tolak 6 factorial. Kita nak eliminate dia juga. So, kita dapat cancel macam ni nanti. Okay, yang sebelah kiri tu N tolak 1 dengan N tolak 1. Sebelah kanan N tolak 6 dengan N tolak 6. So, apa yang tinggal? Sebelah kiri ni kita ada 3N. Sebelah kanan ni kita dapat N tolak 4 darab dengan N tolak 5. So, expand benda ni kita akan dapat N squared tolak 9N tambah 20. Okay, selesaikan. Awak dapat kuadratik N squared tolak 12N tambah 20 sama dengan 0. Factorize, kita dapat N tolak 10, N tolak 2 sama dengan 0. So, dari sini kita dapat N sama dengan 10 dan N sama dengan 2. Okay, tapi belum selesai lagi ni. Sebab soalan kata, find the value of NC9. Mana satu yang kita boleh ambil?
Siapa boleh jawab? Saya tak dapat reply kan? Hopefully adalah yang jawab. Kena ambil apa? 10. Sebab apa kena 10? Sebab 2 ni lebih kecil dari 9. R mesti lebih kecil daripada N. So N mesti besar. Mana boleh N 2? So kita ambil N sama dengan 10. So we choose N 10. Kita dapat 10 C9 dapatlah 10. Itu jawapan dia. Okay? Harap boleh faham. Soalan ni nampak amat menarik untuk diselesaikan. Yelah tu cikgu. Okay, mari kita lihat. Markah mungkin kat situ. Dekat factorization dan jawapan. Sebab 3 markah je kan? Okay, tak apa. Kita pergi soalan seterusnya. Question 40. Okay, jangan risau. Soalan 40. Lepas tu saya ada tambah lagi a few questions. Kita akan tamat pada question 45. Jangan risau. Tarik nafas sikit lagi. Bertahan sikit lagi. Okay. Ni adalah soalan SPMRSM. Soal 2020. Nombor 25. Okay. Macam mana nak jawab soalan ni? Company XYZ is looking for 4 new employees among 7 candidates attending the interview. The company policy does not allow husband and wife to work together. Given there is a couple of husband and wife among the candidates. Okay. Find the number of different ways to select the new employees. Okay, macam mana nak jawab soalan ni? Kita tengok terus jawapan. Okay, dari sini saya explain. Okay, number of different way. First, kita consider lah 7C4. Sebab apa? Kita ada 7 candidates tapi kita nak ambil 4 je. So, choose 4 employees from 7 candidates. Ini kita ambil without condition. Okay, now seterusnya. Mana datang ni? 2C2. 2C2 ni yang tadi dia kata daripada ni, given there is a couple of husband and wife among the candidates. So daripada couple tu ada 2, combination dia kita ambil 2 lah. Okay, lepas tu kalau daripada 7 tu, kita dah tolak 2 husband and wife tu. Kita tinggal 5. Tapi kita ada lagi 2 tempat kekosongan sebab employee tadi kita nak 4. So 2 tambah 2 untuk dapatkan 4. Tadi mesti ada cakap, cikgu tadi kata tak boleh husband and wife. Memang tak boleh husband and wife. Ini kita nak tolak ni. Kita nak tolak situasi jika husband and wife tu kita ambil dia bekerja. Jadi kita dapatlah ni 2C2 darab 5C2. 5 ni mana? 7 tolak 2. Tadi husband and wife tinggal 5. Lepas tu lagi penuhi lagi 2 tempat tu. To fulfill the requirement of 4 new employees. Jadi yang tak ada condition 7C4 tolak dengan yang ni, kita dapat jawapan dia 25. Okay, mudah kan? Tarik nafas. Next question. Question 41. Okay, soalan A. State the value of NC0. Macam mana nak cari NC0 ni? Okay, tips dia. Ambil calculator. Tekan 10C0 dapat berapa? Tekan 11C0 dapat berapa? Ataupun 20C0 dapat berapa? So, the conclusion tu, apa jawapan awak? Apa-apa N, bila kita ambil C0, kita akan dapat jawapan dia 1. Tu bonus mark tu sepatutnya. Okay, now kita pergi soalan seterusnya, question B. 3 students are to be selected from 5 boys and 4 girls to participate in a competition. Okay, find the number of different ways to choose the participants if, question 1, all the 3 students are boys. 2, all boys and 2 girls are chosen. Okay, kita ada 5 boys dengan 4 girls. Tapi kita nak ambil 3 je. Okay, untuk situasi pertama dia nak 3 boys. So macam ni, number of combination, okay, kita ada 5 boys. 5 boys, kita nak ambil 3 je. Sebab tu kita ada 5C3. And kita ada 4 girls, tak adalah sebab kita nak 3 tu. Sebab dia nak ada 3 student to be selected. So 5C3 darab dengan 4C0. Sebab 3 tambah 0, kita dapatlah 3. Dapat jawapan dia 10. C0 ni sebab daripada 4 girls, kita tak ada pilih apa-apa girls. Okay, alright. Next one. Soalan B pula. 1 boys and 2 girls are chosen. Kita dapat sini 5C1 darab 4C2. Mana datang 5C1? Okay. 5 sebab ada 5 boys, kita nak 1 boy only.
Kat sini dia dah kata one boy only. Lepas tu kita ada 4 girls. Kita nak ambil 2 sahaja. Sebab apa? Nak complete 1 plus 2 dapat 3. 3 students. So 5C1 darab 4C2 kita dapatlah 30. Senang je. Soalan SPM 2015 ni. 3 markah. Okay. Right. Next. Kita pergi soalan 42. Okay. Ini additional question. Kalau cikgu awak ada yang dah raiser, mungkin ada yang tak terraiser soalan ni. Okay. Tambahan. 42, 43, 44, 45. Ada 4 soalan tambahan. Okay. Yang ni adalah SPM 2007. Nombor 23. Soalan lama sangat ni. Kenapa saya ambil soalan ni? Sebab dalam soalan ni ada permutation dan ada combination. Macam mana nak tengok situasi tu? Okay, tengok soalan ni dulu. Dia kata, a coach want to choose 5 players consisting of 2 boys and 3 girls to form a badminton team. These 5 players are chosen from a group of 4 boys and 5 girls. Find, okay, A, the number of way the team can be formed. So soalan ni dulu. Dia kata, the number of way a team can be formed. So nak bentuk satu team. Fikir betul-betul. Perlu disusun tak? Disusun sebaris atau dalam bentuk bulatan? Perlu tidak? Tak perlu. So maksudnya soalan A ni adalah dalam bentuk combination. Sebab tiada susunan. Arrangement is not important. So A is combination. Okay, macam mana nak jawab soalan A? Okay, tengok sekarang ni. Dia kata daripada ni dia nak 5 players. Tapi boys 2, girls 3 untuk badminton. Okay, there 5 players, choose from 4 boys. 4 lelaki nak 2 boys. Jadi sebab tu 4C2. Lepas tu daripada 5 girls pula dia nak C3. Sebab apa kena C3? Sebab sini dia kata 3 girls to form a badminton team. Okay, sebab itulah kita dapat sini. Daripada 4 boys kita choose 2 boys. Lepas tu daripada 5 girls kita choose 3 girls. Kita tengok 2 tambah 3 dapat consist of 5 players. Dapat jawapan dia 60. Okay, settle soalan A, combination. Next kita tengok soalan B. The number of ways the team members can be arranged in a row for the group photograph. If the 3 girls sit next to each other. Okay, sekarang ni keyword dia. Can be arranged in a row. Arrange in a row. So bila arrange in a row, itu adalah permutation. Okay, soalan permutation. So macam mana nak jawab soalan ni? Okay, number of way the team members can be arranged in a row. Kita dapat 3P3 darab 3 factorial. Mana datang ni? Ingat balik. Yang ni, sit next to each other. Kita dah bincang soalan sebelum ni. Side by side. Tapi yang ni, dia sebaris sahaja. Jadi 3P3 tu, kita dapat to arrange 2 boys dengan girls. Girls tadi ada 3, tapi sebab nak next to each other, kita ikat dia become 1 unit. So jadi 1, tambah dengan 2 boys, jadi 3 lah. So kita dapat sini 3 to arrange 3. Okay, lepas tu mana datang 3 factorial? Sebab the 3 girls tadi dia boleh interchange among themselves. Jadi 3 factorial ataupun 3P3. So 3P3 darab 3 factorial dapat 36. Saya tulis sini 3 factorial supaya awak tak pening. Sini 3P3 darab 3P3. Okay, sini ada explanation supaya awak lebih faham. 3 factorial sebab dia interchange among themselves. Okay, ini soalan SPM 2007. Okay, mari kita lihat soalan seterusnya, 43. Okay, question 43. Kata kat sini, Dahlia has a home decoration shop. One day, Dahlia received 14 set of cup from a supplier. Okay, each set contains 6 pieces of cup of different color. Okay, soalan A. Dahlia choose 3 set of cup at random to be checked. Find the number of different way that Dahlia used to choose that set of cup. Okay, daripada soalan ni, ada tak ciri-ciri? Arrange in a row. Arrange in a circle. Ada tak? Tak ada kan? Jadi kalau tak ada, maksudnya soalan ni adalah soalan combination. So soalan combination, kita nak
kita ada 14 set, N kita 14, tapi kita nak choose 3 sahaja. That's why kita ambil 14C3. Dapatlah 364. Kita choose 3 set from 14 set. Okay? Boleh? Ada yang dah macam, cikgu ada lagi banyak soalan ke? Sikit je lagi. Okay, now. Dahlia takes a set of cups to display by arranging it in a row. Okay, keyword kat sini. Arranging it in a row. Ada perkataan a row, sebaris. So automatically this is a permutation question. Find the number of different way the cup can be arranged such that the blue cup is not placed next to the red cup. Okay, biru tak boleh sebelah merah. Maksudnya dia tak boleh side by side. Jadi tak nak ingat balik yang kita buat sebelum ni yang side by side. Without condition, tolak side by side. Dapatlah yang tak nak side by side. Saya cakap mungkin dia tak dapat ingat tu. Okay, tengok sini. The number of different ways the cup can be arranged. Okay, 6p6. Kenapa 6p6? Sebab each set contains 6. Kita nak arrange all of 6 pieces of cup. 6p6. Ni yang semua without condition. Okay, lepas tu mana datang 5p5 ni? Kita nak arrange of the other 4 cups and blue and red cup. Blue and red cup ni kita dah tie it together. Umpama jadi satu unit jadi 1. Sebab kita ada 6 tadi. Kita ada blue and red ikat jadi 1 unit. Tambah dengan 4 other cups. That's why kita dapat 5. Nak arrange all the 5. So kita dapat 5p5. Lepas tu mana datang 2 factorial ni pula? Okay, this 2 factorial come from the blue and red cup yang boleh interchange among them. Yang boleh blue red or red blue. So dapat 2 factorial ataupun 2p2. So daripada ni 6p6 minus 5p5 darab 2 factorial dapatlah 480. Okay? Boleh? Harap boleh faham. Question 43. Ni soalan SPM 2017 nombor 22. Soalan ni soalan SPM Okay, kita proceed. Soalan seterusnya. Soalan 44. Okay, question 44 dia kata kat sini. A teacher wants to choose 7 students consisting of 3 boys and 4 girls to form a committee of science and mathematics club. Okay, tengok balik. Want to choose how many students? 7. Tapi dari 3 lelaki, 4 perempuan. So from these 7 students are chosen from 5 boys and 6 girls. Okay, 7 ni dipilih daripada 5 dan 6. Yang 3 tadi tu, 3 dengan 4 yang dia nak daripada 7, dia nak 3 wajib lelaki, 4 perempuan. Tapi pilihan tu ada dah daripada 5 lelaki dan 6 perempuan. Okay, find the number of ways. Soalan A. The committee can be formed. Can be formed. Ada tak ciri-ciri? Susunan. Arrange in a row. Tak ada kan? So soalan A ni back to what question? Combination. Okay, before that. Ada yang tanya, cikgu ni soalan SPM tahun bila? Bukan SPM. Ini forecast. Okay, ini ramalan. Soalan ramalan. Saya ambil daripada latihan-latihan sebelum ni. Okay, the committee can be formed. Kita dapat dari mana? Daripada 5 lelaki, 5 boys, kita nak ambil 3 boys only. So that's why kita dapat 5C3. Sebab kita nak 5, kita nak pilih 3 saja. 5C3. We choose 3 from 5 boys. Okay, next. Kita ada berapa girls tadi? Girls, kita ada 6. But then kita nak choose 4 only. So dapatlah 6C4. So from 6 girl, kita nak ambil 4. So daripada ni, multiply it together, kita dapat 150. Okay, senang je kan? Okay, next question B pula. The committee can be arranged at a round table. Keyword ni. Arrange at a round table. So daripada sini kita dah tahu. It have to be a permutation. Round table in the meeting if the 4 girls sit next to each other. Kat sini pula dia kata all the 4 girls next to each other. Together-gather lah ni girls nak duduk. So macam mana nak jawab soalan ni? Number of ways. Sebab ni adalah round table. Kita ingat balik circular permutation. N tolak 1 factorial.
arrange all 4 girls around a table. Okay, so girls kita ada 4. Okay, tolak 1 factorial. Lepas tu girls tu interchange among the 4 girls themselves. So darab dengan 4P4, 4 factorial. Kita dapatlah 1, 4, 4. Okay, harap boleh faham ni. Okay, next soalan terakhir untuk hari ni. Harap bersabar. Okay, 13 stalk of flowers consisting of 3 red flower, 4 blue flowers and the remain are white flowers. Okay, find the number of ways. A, if a bouquet of flower is made from 8 flower only. Okay, so sekarang ni dia ada 13 stalk flower consisting red dengan blue. Okay, tapi sekarang ni dia nak 8 sahaja. Okay, ada tak susun-susun? Tak ada kan? So kalau tak ada susun-susun ni, maksudnya apa tadi? It have to be combination. So daripada kita ada 13, kita nak 8 sahaja. So 13C 8. So dapatlah 1287. Okay, kita tengok B pula. Dia kata kat sini, the flowers will be arranged at a round table. Ada arrange at a round table. So bila round table tu mesti permutation. Okay, calculate the number of way to arrange the flowers. Macam mana nak buat ni? Okay, yang ni tadi the number of way to arrange the flowers sebab ada circular, so it become 13 minus 1 factorial. But then kenapa tiba-tiba ada ni kat bawah ni? Kita ingat balik. Red flower, so ada identical red, ada identical blue. Jadi 3 merah, 4 biru, remaining 6 white. So itu semua identical. Jadi ini circular bahagi dengan identical. So kita dapatlah kat sini 4620. Sebab ni 3 merah, 4 factorial blue, 6 identical white flower. Okay. Tamat 45 soalan hari ni. Alhamdulillah. Harap anda semua boleh faham apa yang saya explain hari ni.